Okay, macam ni bos. Kami datang, kami nak buat pembayaran bagi tempoh pembelian tempoh hari. So, di sini kami selesaikan cek. Okay, bye-bye. Okay, Fiza, apa cadangan awak kalau kita beli majalah Anna Muslim dengan solusi? Oh, saya rasa okey je. So, bos nak berapa naskah? Saya rasa dalam 150 bagi setiap majalah. Encik? Kami berminat untuk membeli majalah Anna Muslim dengan solusi sebanyak 150 naskah setiap satu. Baiklah. Disebabkan pihak tuan dalam kuantiti yang banyak, jadi saya akan mengeluarkan satu invoice kepada pihak tuan. Limited untuk saya invoice sini. Okay. Di sini. Sekejap ya. Terima kasih kerana berusaha dengan syarikat kami. Hello. Hello. Okay. Boleh saya hantar semalam tu sudah di-approve kan. So kalau boleh buku hari tu, buku tu boleh dapatkan sekarang dekat saya ada di bawah. So saya nak hantar buku tu ke tempat betul-betul tu. Kalau boleh saya ada sediakan orang-orang kita untuk hantar buku ke bawah. Baiklah. Saya rasa buku apa yang menarik untuk kedai kita? Rasa novel ni menarik. Mungkin yang ni yang pertama. Banyak ke buku kita perlu beli? Kita perlu beli dua jenis saja. Jadi mungkin yang kedua kita ambil yang ni. Apa pandangnya? Kedai kak ada tak buku stok tambahan untuk kedai buku ni? Untuk berapa ya? Kami perlukan buku ni untuk 100 unit. Yang ni pula untuk 80 unit. Okey, sekejap. Ha? Ada. Jumlah kita ke kaunter. Okey, disebabkan cik membeli dalam kuantiti yang banyak, saya akan keluarkan satu invoice ya. Ini adalah satu invoice menjadi bukti pembelian cik daripada pihak kami. Terima kasih. Okay, terima kasih, datang lagi. Akan nanti. Pada 2 Julai 2015, akaun PayBank New Account Trust akan didebitkan sebanyak RM1,440 dan cash in bank akan dikreditkan berjumlah RM1,440. Pada 2 Julai 2015, akaun receivable Koperasi Mat Tafiz Al-Islamiyah didebitkan berjumlah RM1,320, manakala jualan akan dikreditkan sebanyak RM1,320. Pada 4 Jun 2015, withdrawal bernilai RM450 didebitkan, manakala inventory dikreditkan bernilai RM450. Macam 2015, inventory didebitkan berjumlah RM2,176, manakala akaun payable dikreditkan berjumlah RM2,176. Saya daripada Koperasi Mahat Tafiz Al-Islamiyah. Di sini saya ingin menyatakan pada tempoh hari saya telah membeli buku yang berjudul Dewan Siswa, di mana buku tersebut terdapat 60 kuantiti kerosakan. Jadi saya akan membuat satu nota kredit kepada syarikat Encik pada hari ini.
boleh saya berjumpa dengan manager Puan untuk membuat pembayaran bagi pembelian majalah. Baik, saya tunggu sebentar di ruang menunggu ya, Encik. Ya, siapa tadi? Silakan, Encik. Ya, Encik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes. Ya, saya nak buat pembayaran lah. Oh, okey. Pagi. Assalamualaikum. Sihat? Sila duduk. Dari mana ni? Saya daripada syarikat insurans Bookstore. Okey. Oh ya. Yeah. Payment hari tu. Ya. Yeah. Official receipt daripada syarikat kami sebagai bukti pembelian yang cik telah setuju. Okey. Ataupun sudah membayar kami insurans. Okey, boleh. Pada 9 Jun 2015, sales didebitkan sebanyak 96 dan bagi kredit, account receivable korporasi Mahathafiz dikreditkan juga sebanyak 96. Okay, pada 12 Jun 2015, cash in bank didebitkan sebanyak 1,100 dan sebab bagi saya diskaun adalah 124 dan account receivable bagi koperasi Mahathafiz Al-Islamiyah sebanyak 1,224. Okay, pada 14 Jun 2015, insurance expense didebitkan sebanyak 2,000 dan cash in bank dikreditkan sebanyak 2,000. Pada 20 Jun 2015, cash in hand sebanyak RM320 dan sale sebanyak RM320 dikreditkan. Ya, ini memo daripada saya. Saya telah ambil duit sebanyak RM60, so saya mohon Cik Sadia rekod. Saya mahu membuat pembayaran atas pembelian pada tempoh hari. Di sini kami sertakan cek sebanyak RM50. Hello, I'm from Pustaka Rashdat and I want to place order for two books, which is Tuntukan Playboy Itu and Penampak Lawan. Later, I will send my workers to pick up the invoice. Thanks. 24 Jun 2015, withdraw didebitkan berjumlah RM60, manakala cash in hand dikreditkan berjumlah RM60. Pada 6 Jun 2015, akaun PL Bermakna Public Accounts Number Height didebitkan berjumlah RM1,000, manakala cash in bank dikreditkan berjumlah RM1,000. Pada 7 Jun 2015, akaun receivable Pustaka Rashdat didebitkan berjumlah RM567, manakala sales dikreditkan berjumlah RM567. Gaji awak pasal pun ini bernilai RM400 cash. So, saya perlu tanda tangan dari pihak awak sini dan ini bil saya dan Encik nama bil air. Ya. Oh, pada bulan ini bilnya sebanyak RM25. Ya. Ya, Encik. Ya,
ini merupakan visit sebagai bukti Encik telah membayar duit per bulannya. Saya Assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Ashraf, selaku manager Lambat Insaf Bookstore. So, praktik saya adalah accountant dari Lambat Insaf. So, ini adalah auditor 2. Ingin saya minta kepada untuk mengauditkan pada bulan Jun 2015. So, ini adalah praktik saya pada bulan Jun. So, saya akan teruskan kepada peserta yang pertama. Okay, assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Muhammad Aiman. Okay, saya merupakan ketua accountant bagi syarikat Lambat Insaf Bookstore. Hari ini saya akan membentangkan imbangan duga pada akhir bulan Jun 2015. Okay, pertama sekali modal Lambat Insaf Bookstore nilai kreditnya berjumlah RM77,550. Yang kedua adalah Prabu, okey, nilai debitnya berjumlah RM12,000. Okey, selepas itu nilai tunai dalam bank berjumlah berdebitkan RM34,610, manakala nilai tunai dalam syarikat Lambat Insaf sekarang Lambat Insaf adalah RM1,335. Okey, stok nilai debitnya adalah RM27,826. Okey, dalam akaun hutang, dalam akaun penghutang, Nuri Enterprise mempunyai debit sebanyak RM1,440, manakala bagi Magdal Publication nilai kredit dia adalah RM1,176. I want to ask, kenapa account payable Nuri Enterprise berbaki debit? Kenapa Nuri Enterprise mempunyai debit sebanyak RM1,440 adalah kerana syarikat kita Lambat Insaf membuat lebihan pembayaran kepada Nuri Enterprise. Sebab itulah dia mempunyai angka RM1,440. Okey, seterusnya dalam akaun pemimpinan, Koperasi Mahat Tafiz mempunyai angka kosong. Mengapa berlaku? Ialah kerana Koperasi Mahat Tafiz telah berjaya melunaskan hutang mereka kepada syarikat kita. Okey, seterusnya ialah Pustaka Rashdeb. Mereka mempunyai debit sebanyak 567. Okey, sekian itu saja daripada saya. Seterusnya saya akan pembantu saya akan jelaskan untuk topik seterusnya. Assalamualaikum, saya Sajah Malik selaku penolong accountant di syarikat Lambat Insaf Bookstore. So pada pagi ini saya akan membentangkan penyata pendapatan pada bulan Jun 2015. So hasil jualan yang telah syarikat kami Lambat Insaf Bookstore peroleh adalah sebanyak RM2,111 dan jumlah hasilnya adalah sebanyak RM1,987. Manakala jumlah pembelanjaannya adalah sebanyak RM2,425. Syarikat Lambat Insaf Bookstore mengalami sedikit kerugian berjumlah RM438 pada bulan Jun 2015. Saya ada soalan. Okey, berdasarkan penyata pendapatan syarikat Lambat Insaf Bookstore, di mana pada bulan ini syarikat ini mengalami kerugian sebanyak RM438. Kenapa kerugian pada bulan ini berlaku? Terima kasih kerana menyertai soalan. Secara amnya, syarikat Lambat Insaf Bookstore telah membelanjakan pembelanjaan yang melebihi daripada hasil yang diperolehi. Disebabkan itu, syarikat Lambat Insaf Bookstore telah mengalami sedikit kerugian berjumlah RM438. Sekarang kita beralih pula kepada penyata equity pemilik. Modal asal untuk Jun 2015 adalah berjumlah RM77,550 dan jumlah modal akhir bagi Jun 2015 adalah berjumlah RM76,602. Maaf mencelah. Silakan. Okey, saya ingin bertanya satu lagi soalan. Alright. Okey, di sini kita dapat lihat kerugian syarikat Lambat Insaf Bookstore pada bulan ini adalah sebanyak RM438.
Okay, persoalannya, adakah kerugian ini akan memberi kesan yang besar kepada syarikat Lambat Insaf Bookstore? Itu saja. Terima kasih. Secara keseluruhannya, syarikat Lambat Insaf Bookstore ianya tidak memberi impak yang terlalu besar kepada syarikat kami. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Okay, terima kasih kepada accountant saya. Saya ingin memberi sedikit ulasan mengenai soalan yang dilontarkan oleh Encik sebentar tadi. So, insyaAllah, Lambat Insaf Bookstore akan mencadang untuk mengurangkan perbelanjaan akan datang. Dan kami sebagai pihak Lambat Insaf Bookstore akan meningkatkan jualan pada bulan seterusnya. Mana queen lemah? Jom mati dengan queen. Tak, aku pilih kita ni. Eh, nombor dia nanti. Agak punya umurin. Sudah. Okay, okay, okay. Girl about a 10, I should fuck her in the best, yeah.